This call is now being recorded. Okay, Assalamualaikum and good afternoon. So untuk hari ni kita nak tengok, kita nak masuk chapter yang baru, chapter 5. So chapter 5 is about introduction to probability. So kita akan belajar berkaitan dengan probability lah, tapi dia more yang intro ataupun basic kepada probability. So dalam chapter ni kita ada 3 subtopik, iaitu events and probability, 5.2, basic rules of probability, 5.3 is multiplication rule and conditional probability. Okay, so dalam 5.1 agak banyak lah, sebab dia memang banyak tapi dia more kepada introduction kepada probability. So dalam 5.1 ni kita akan banyak belajar mengenai terms ataupun istilah-istilah dalam probability. So masa SPM rasanya you ada belajar jugalah, tapi mungkin you belajar dalam bahasa Melayu. So yang ni dia dalam bahasa Inggeris, tapi konsep dia lebih kurang sama. Okay, so hopefully semua orang dah ada nota yang bercetak. Okay, and then you boleh salin lah apa yang dalam lecture. Okay, so before we go to the main lesson, so kita tengok dulu apa itu probability. So dia more nak kepada refresh your memory lah. Okay, so basically apa itu probability ataupun kebarangkalian? So probability is a mathematical way of expressing the likelihood of an event. So dia adalah satu cara dari segi matematik untuk kita express likelihood. So likelihood ni macam possibility dia akan berlaku. It is typically expressed as a number. For example, if I have a jar with 6 counters, 3 are yellows and 3 are purple, the probability of me selecting yellow counter will be 3 per 6. Nantikan hari Isnin. Noel okey ke Noel? Mau pergi mana tu? Sorry. Noel sila duduk. Salin apa yang saya ni. Okay, jangan tengok je. Duduk, cari tempat duduk. Tengok nota dan tengok saya punya kuliah. Okay, yang lain pun sama. Okay. So basically probability ni every day kita akan jumpa lah. Okay. So daripada pagi kita nak tahulah apa kebarangkalian kita pergi ke kelas. Ataupun apakah probability kita akan lambat ke kelas. So itu semua adalah probability. Cumanya kalau dalam soalan dia akan dalam bentuk yang lebih tepat lah ataupun dalam bentuk nombor. Okay, so kita buat sedikit quiz. Okay, so the first question, what is the probability of me rolling a 6 on this dice? Write your answer on your mini board. So you boleh fikirlah apa dia punya jawapan kan. So apa probability kita rolling 6 dalam dice? 1 per 6, okay betul. So basically sebab kita ada dadu yang biasa ada 6 side. So kalau yang ada 6,
ataupun nombor 6 ada satu sahaja. So you punya probability adalah 1/6. Okay, what's the probability of me rolling an even number on this dice? Right answer on your mini board. Okay, boleh try jawab. So apakah probability kalau kita baling dadu and then kita akan dapat even number. So even number ni nombor genap. Syakir ada tak Syakir? Ada saya, sir. Okay, Syakir, berapa probability dia? Agak-agak. Satu per dua, sir. 1/2, confirm? Ya, confirm, sir. Okay, so basically even number ni nombor genap lah. So dadu kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yang even number adalah 2, 4, 6. So kita punya probability sepatutnya 3/6 lah. Tapi jawapan akhir dia mesti dalam bentuk yang paling kecil ataupun dalam bentuk yang paling simple. The probability dia adalah 1/2. Okay. Okay, next. What is probability of me rolling a 1 or a 2 on either of these dice? Your answer on your mini whiteboard. Apakah probability kita baling 1 ataupun 2 on either of these dice? Write your answer on your mini board. Okay, agak-agak berapa probability dia? Kita baling 1 ataupun baling 2. What's the probability of me rolling a 1 or a 2 on either of these dice? Write your answer on your mini board. 1/6 kah, sir? 1/6. Ya so basically untuk kita baling 1/6. Tapi sebab dia ada OR, so bila ada OR biasanya kita kena tambah. So dapat 2 lah 1/6. So dia akan jadi 2/6 ataupun 1/3. Okay. So 1/6 tu betul tapi tu untuk satu je. So kita kena consider juga kalau kita dapat 2. So kita kena tambah lah. 1/6 tambah dengan 1/6. So yang ni kita akan belajar kenapa kita tambah. Okay, next. In my jar I have 6 counters. What is the probability of me selecting a red counter? Write your answer in your mini board. Counter tu yang benda bulat ni lah. Mana satu red lah. Oh ni red kot. Ni red. Ni yellow. Ni orange. So berapa probability kita akan ambil red? 1/3. Betul. Ataupun sebab red ni ada 2 kan. So supposedly 2/6. So dia akan jadi 1/3. Okay, so ni adalah basic probability lah sebenarnya apa probability tu. Okay, in my jar I have 7 counters. What is the probability of me selecting a yellow counter? So yang ni orange, red, yellow, yellow. So berapa kita
probability kita akan ambil yellow counter. Sama dengan berapa? Okay, 3/7. So kenapa 3/7? Sebab yellow ni ada 3 and total semua adalah 7. So jawapan dia 3/7. Okay, last one. Ada lagi banyak. Okay. In Maya and encounter probability of me selecting yellow or orange, counter right answer in your mini board. So yang ni red, yellow, orange. So probability kita pilih yellow or orange. So first kali you kena consider yellow. So kalau tengok yellow ada 4. 1, 2, 3, 4. Total dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan ditambah dengan orange ada 1 je kan, 1/9. So dia akan jadi 5/9. So ini sebab dia ada or, so dia akan jadi tambah lah. Okay, last. What is the probability of me not selecting a red counter? So yang ni senang je. Berapa probability dia? Red, orange, yellow. Probability tidak memilih red sama dengan berapa? 3/4. Okay, so kalau tidak pilih red, basically kita akan pilih selain daripada red lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6/8. So 6/8 sama dengan 3/4 Okay, ataupun you boleh tolakkan red ni dengan 1. Okay, ataupun 1 tolak dengan probability of red. So probability of red adalah 2/8. So 1 tolak 2/8, 8 tolak 2, 6. 6/8 ataupun 3/4. Okay. So itu adalah sedikit introduction lah. Okay, apa itu probability. So apa yang kita kena belajar. So benda ni you kena mahir dululah. Okay, benda ni kena mahir. So basically apa yang kita buat sebenarnya kita kira probability dia. So biasanya kita akan bahagi dengan dia punya total. Contoh macam ni kan. So probability dia untuk red adalah 2/8. So kenapa 2/8? Sebab red tu ada 2, 8 ni total kepada semua counter ni. Okay. Okay, now kita masuk kepada kita punya lesson lah. Okay, before kita pergi kepada probability, so kita kena tahu beberapa terms ataupun istilah dalam probability ni yang selalu kita gunakan. So you kena faham lah, okay, istilah-istilah ni. Yang pertama adalah union, okay. Tak sure kalau dalam bahasa Melayu macam apa dia, tapi saya macam lebih kurang kot union. The union of two set A, B is denoted by A union B. So dia punya simbol adalah union ataupun U. Tapi dia bukan U lah, dia adalah simbol dia macam ni. And consists of all object in A or B. So yang ni dia punya keyword dia adalah all. So kalau union ni semua. Okay, union adalah semua. For example 1, 2 union dengan 3. Okay, so union adalah bersamaan dengan 1, 2, 3. Ataupun kalau kita lukis dia punya Venn diagram. So let's say ini adalah A dan ini adalah B. So A adalah 1, 2, B adalah 3.
So kalau union kita akan ambil semua. Okay, semua. Maksudnya semualah A dengan B. So sebab tu kita dapat 1, 2 dengan 3. Okay, union semua. Maksudnya apa yang ada dalam A and apa yang dalam B. Okay, so dia punya keyword dia adalah semua ataupun all. Okay, next kita ada intersection. Okay, tadi union. Yang kedua adalah intersection. So intersection ni dia punya simbol adalah U tapi dia terbalik. So A intersect B and consists of all objects. All objects. All objects in both A and B. So yang ini adalah apa yang ada dekat A and ada yang dekat B. Okay, sebagai contoh, let's say kita ada 1, 2, 3, 4, intersect dengan 3, 4, 5, 6. So intersect ni persilangan lah. So apa yang ada dekat A and apa yang ada dekat B. So kalau you tengok apa yang ada dekat A and ada dekat B ada 2 je. Iaitu 3 dengan 4. So sebab tu kita dapat 3, 4. Okay, so itu adalah intersection ataupun persilangan. Tapi kalau kita lukis dalam bentuk ni nama dia Venn diagram Venn diagram. So let's say yang ini adalah A dan ini adalah B. So 3 dengan 4 tu dia akan ada dekat dia punya intersection ataupun persilangan. So ni adalah dia punya intersection lah. Maksudnya nombor yang ada dekat A and ada dekat B. So kalau kita nak lorikkan bahagian union ni, kita akan lorik dekat bahagian sini. So ini adalah yang kita panggil sebagai intersection ataupun dia punya simbol dia adalah yang ini. Dia apa yang ada dekat A and apa juga ada dekat B. Yang ketiga adalah complement. Okay, ataupun kadang-kadang kita tulis sebagai complementary. So complement ni basically dia macam soalan yang tadi tu, dia tanya selain daripada merah. Okay, so kalau complement of A maksudnya selain daripada A. Okay, not in A. So dia punya simbol adalah A prime. Kita panggil sebagai A prime. Okay, so kita panggil sebagai A prime. So apa dia punya contoh, let's say kita ada S sama dengan 1, 2, 3, 4, A sama dengan 3, 4. So A prime adalah selain daripada A. So selain daripada A adalah 1 dengan 2. Sebab 3 dengan 4 ni dah ada dalam A. So complementary ni biasanya kita letak dalam, okay, so let's say kita ada A 3 dan 4 and then 1 dengan 2. So A prime ni adalah selain daripada A. So ni A kan. So maksudnya yang ini adalah A prime. So kalau kita nak lorik kalau kita nak lorik, kita akan lorik selain daripada A lah. Okay, selain daripada A. So A ni dia tak termasuk. So bahagian lorik ni kita panggil sebagai A prime ataupun complement of A. Dia selain daripada A. Okay, so tu adalah 3 benda yang sangat-sangat penting. You kena fahamkan union, intersection and complement. So kalau kita tengok example, let's say S sama dengan 1, 2, 3, 4, A 1, 2, B 2, 3, 4. Find A union B. So union B maksudnya semua yang ada dekat A and ada dekat B. So kita ada 1, 2, 3, 4. Okay, A dengan B ni dua-dua adalah.
Okay, dan B, A intersect dengan B. So apa yang ada dekat A and ada mana yang dekat B kan. So kalau kita tengok basically kita ada dua sahaja. Okay, and then C, A prime. So A prime ni selain daripada A. So A 1, 2. So selain daripada A adalah 2, 3, 4. B prime, so B prime selain daripada B. So selain daripada B adalah 1 sahaja, 2 dalam B kan. So kita ambil E, ni A intersect dengan B prime. So kalau kita nak cari prime biasanya kita akan tolakkan dengan 1. So dia bersamaan dengan 1 tolak A intersect B. Okay, tapi dia bukan nombor, so kita akan selain daripada A intersect dengan B lah. So, selain daripada A intersect dengan B adalah, so intersect B adalah 2. So maksudnya 1, 3, 4. Okay, and then A, B, C, D, F, A prime intersect dengan B prime. So kalau you intersect kan dia, so you akan dapat kosong sebab dia okay, so yang ni dia maksudnya tak ada sebab A intersect dengan B dia tak ada yang sama. Sebab A prime 3, 4 kan, B prime 1. So basically tak ada. So kita tak boleh tulis kosong sebab boleh jadi kosong ni senumber ataupun dalam kita punya set tu ada nombor kosong. So kita tak boleh nak tulis kosong, biasanya kita tulis macam ni lah. Okay, ataupun no solution ke. Inilah. Okay. So ini adalah yang kita panggil sebagai set operation. So set operation ni macam mana kita tengok dia punya union, intersection and complement. Okay. Okay, next kita masuk kepada experiment, sample space and outcomes. So yang ni, inilah yang cakap istilah-istilah yang you kena tahu. First sekali adalah eksperimen. So apa itu eksperimen? Eksperimen ni basically adalah kita punya apa benda yang kita buat lah. Okay. Senang cerita katalah you nak kaji probability pelajar datang lambat pada waktu pagi. And then kamu pun buat eksperimen ataupun kamu buat survey dan sebagainya kan. So itu adalah kita panggil sebagai eksperimen. And then kita ada random selection. So random selection ni adalah elemen dia mempunyai same opportunity of being selected. So random selector ni sangat-sangat important sebab kita tak nak ada terpanggil sebagai bias. Okay, sebab probability ni kita akan tengok dari segi dia punya bias ataupun tak bias. So bila you buat eksperimen ataupun you buat sesuatu kajian, then you kalau boleh tak nak bias. Okay. And then kita ada outcome. So outcome adalah in each case the different possible result are called outcome. So maksudnya different ataupun possible keputusan yang you dapat kita panggil sebagai outcomes. Okay, senang cerita kalau you tengok table yang dekat bawah ni, so ini yang dimasukkan dengan eksperimen, outcomes and sample space. So eksperimen tu adalah benda yang you buat lah. So contohnya you nak kira tossing a coin. So itu adalah eksperimen ataupun rolling a die. Okay, yang tadi kita buat tu kan, yang kita tengok quiz tadi. Ataupun kita nak ambil bola dalam bakul. So itu adalah eksperimen. So outcomes ni adalah possibility yang you akan dapat dia punya keputusan. Contohnya bila you tossing a coin, you akan dapat dua nilai kan. Sama ada dapat head ataupun tail, dapat kepala ataupun ekor.
And then dia punya sample space, you boleh dapat head ataupun dapat tail, ataupun you boleh dapat tail ataupun dapat head. Okay, so ini adalah sample space. Maksudnya dia punya susunan lah. You boleh dapat head dulu ataupun tail, ataupun dapat tail dulu ataupun head. And then rolling a die, so baling die, so outcome dia kamu boleh dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then sample space pun 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ataupun mungkin you dapat 1, 3, 5, 4, berapa, 6, 1, 2, 3, 2. So yang ini banyaklah possibility dia. Ataupun you dapat satu semua pun possible juga. Itu yang kita panggil sebagai sample space. Okay. Sebab benda istilah ni dia akan keluar dalam soalan. Okay, istilah ni dia akan keluar dalam soalan. Jadi you kena faham lah apa itu outcome, apa itu eksperimen, and apa itu sample space. Okay, next. Yang ini pun agak popular, kita panggil sebagai events. Okay, events ni macam acara lah kan, dalam bahasa Melayu dia acara. Tapi dia dia kecil lagi ataupun dia daripada eksperimen tu, kita akan ada event. Okay, contohnya macam kita punya eksperimen. Okay, eksperimen kita baling dadu. Okay, kita baling dadu. So kita punya event adalah probability kita dapat even number. So ini yang kita panggil sebagai event. Sebab tu dia kata only and only one of the outcomes of the experiment. So event ni boleh jadi banyak lah. Kamu nak tengok dia punya odd number ke, nak dapatkan 1 ke, nak dapatkan 2 ke. So semua itu adalah event. Okay. Eksperimen ni dia benda yang paling besar sekali. And then bawah dia tu akan ada event. So event ni dia ada banyak. Dia ada simple event, dia ada compound event. Dia ada complementary dan sebagainya. So yang pertama kita ada simple event. So simple event ni contohnya macam ni lah, kita nak dapatkan event number. Compound event kalau kita gabungkan beberapa event. Okay. Contohnya macam dia tossing a coin twice. So let A be a given event to get head. And yang kedua dia nak cari event to get head. So dia akan dapat banyak outcomes. So bila dapat banyak outcomes, dia panggil sebagai compound event. Okay, next kita ada complementary. So complementary ni lebih kurang macam tadilah yang saya bagi tahu kan. Kalau dia complement of A, kita akan cari dia punya selain daripada A. Okay, dia adalah outcome selain daripada A. And then kita ada mutually exclusive event. So mutually exclusive event ni yang macam kita belajar dekat Dewan tu kan, dia tak boleh, dia tak akan together. Maksudnya apa yang A buat, dia tak akan effect dekat B. Atau apa yang B buat, kita tak akan effect A. So ini yang kita panggil sebagai mutually exclusive. Yang ini independent. So independent ni dia akan effect lah. Kalau macam A, macam apa-apa yang berlaku dekat A and B pun dia akan ada effect. So ini yang dipanggil sebagai independent events. Okay, so itu adalah beberapa events lah kita ada. Jadi dia ada banyak lagi. Tapi yang kita belajar simple, compound, complementary, mutually exclusive dan independent. Okay, so kalau kita tengok example, list the sample space when tossing a coin twice. So you baling coin dan you baling 2 kali kan. So apa dia punya sample space? So sample space adalah apa possibility yang you boleh dapat. Mungkin you dapat head. And then you dapat head, lepas tu you dapat tail.
Ataupun you dapat tail dulu, lepas tu dapat head. Ataupun you dapat tail and dapat tail. Okay, so ni balingan pertama. Ni balingan kedua. Ni balingan pertama, ni balingan kedua. So inilah possibility ataupun sample space yang you boleh dapat bila you baling dua dadu. Baling satu coin dua kali. Okay, list the sample space showing all possible outcome when the pair of dice is rolled. So yang ni sama macam tadi lah. Kalau dia baling dadu, a pair. So maksudnya dua dadu. So kita kena listkan. So ada possibility dapat satu. Pasti dapat dua. Pada satu dapat satu dulu. Satu dua. Satu tiga. Satu empat. Satu lima. Satu enam. Ni baru satu. So you kena listkan lah. Lepas tu start dua pula. Dua. Ataupun dua satu. Dua. Dua tiga. Dua empat. Dua lima. Dua enam. Okay, lepas tu listkan lah sampailah. Sampai dapat enam. Okay. So basically you baling dua dadu kan. Ni dadu, you baling satu dadu. Baling dadu yang kedua. So apa possibility dapat satu. And yang ni boleh dapat dua kan. Ataupun dua, satu. Okay. So inilah yang kita panggil sebagai sample space. Okay, so far okay tak? Okay, boleh bagi reaction. Okay, next. Kalau laju sangat bagi tahu. Okay, next adalah yang kita panggil sebagai classical versus empirical probability. So ini saya tak sure you belajar ke tak masa SPM dulu. Tetapi basically probability ni ada dua. Satu yang kita panggil sebagai classical, lagi satu adalah kita panggil sebagai empirical. So apa beza dia? Beza dia adalah classical ni kita akan assume yang outcome tu dia akan sama. Okay. So you boleh tengok dekat contoh ni. Contohnya kalau kita baling dadu kan. So kalau berdasarkan quiz tadi, saya cakap okay kalau kita baling dadu berapa probability kita dapat hit. So you pun cakap okay 1/2. Ataupun bila saya tanya okay apa probability kita akan dapat tail. So you pun cakap okay 1/2. So ini adalah probability ataupun yang dipanggil sebagai classical. Iaitu number of possible outcome bahagi dengan dia punya number of sample space. Okay, apa itu empirical? Empirical ni dia akan based on experiment. Okay, sebagai contoh, dia katalah kita baling coin ni 10 kali. So bila kita baling coin 10 kali kan, so kita pun dapat 7 kali head and 3 kali tail. So probability untuk mendapat head adalah bersamaan dengan 7/10. Bukan lagi 1/2. Okay. And probability of tail kita akan dapat 3/10. Bukan lagi 1/2. Senang cerita classical ni dia more kepada teori. Okay. So teori dia adalah bila kita baling coin kita akan dapat probability of head 1/2, probability of tail 1/2. Okay. Tapi bila you baling coin ada tak possibility dapat head dan yang kedua pun you dapat head? Ada. Sebab itu adalah dari segi empirical. So maksudnya dari segi dalam real life lah. Okay, so dalam real life. So empirical ni dia boleh berubah-ubah ikut kamu punya keputusan eksperimen.
So mungkin bila you baling, katalah you dapat head tu 5 kali. Tail tu 5 kali. So basically dia akan dapatlah 1/2, 1/2. Okay. Tapi cuma perbezaan dia adalah classical ni berdasarkan teori ataupun berdasarkan apa yang you tahu. Empirical probability ni adalah berdasarkan eksperimen. So nanti kita akan buatlah aktiviti dalam kelas. Macam mana kita nak bezakan antara classical dengan empirical probability. Okay. Next, kita ada basic probability of loss. Basic probability law. So ni memang the important lah ataupun the basic sekali. So probability ni dia akan sentiasa daripada 0 sampai 1. Okay, saya harap semua orang tahulah. Dia daripada 0 sampai 1. Dia tak ada probability kita dapat negatif 5. Tak ada. Ataupun probability kita 1.2. Tak ada. Dia mesti 0, dia mesti 1. Di mana 0 ni dia paling tak boleh berlaku ataupun impossible. Okay. Benda ni impossible lah. Contohnya macam apa? Probability kucing bertanduk. Contohnya lah, kucing bertanduk kan. So dia punya probability adalah 0. Impossible. Okay. Kalau kat sini 0.5 lah, even chance. And then daripada 0 sampai 0.5 tu dia unlikely. Maksudnya dia possibility untuk berlaku adalah sangat-sangat rendah. Contohnya macam apa? Contohnya macam Contohnya macam you pergi lambat. You masuk kelas lambat. Ni yang selalu datang awal lah. So yang dia punya probability untuk datang lambat adalah sangat-sangat rendah ataupun unlikely. Tapi ada possibility lagi untuk datang lambat. Okay, so itu adalah 0 sampai 0.5. Daripada 0.5 sampai 0.1 ni, sampai 1 ni adalah the high likely lah. So maksudnya kalau macam contoh 0.7, 0.8 tu possible untuk berlaku tu sangat-sangat tinggi. And then kalau 1 ni adalah sangat-sangat certain ataupun memang berlaku. Contohnya macam probability matahari terbit pada waktu pagi, esok pagi. Selain daripada kiamat lah. Okay. So basically itu akan berlaku. Maksudnya dia memang akan berlaku lah pagi esok. Dia akan, matahari akan terbit pada waktu pagi. Okay, so itu yang dipanggil sebagai probability. So dia tak ada negatif 0.5, negatif 5, tak ada. 1.2 pun tak ada, 1.2, 1.1 pun tak ada. Dia mesti paling besar pun 1. And probability untuk 1 ni sebenarnya jaranglah kita jumpa sebab kita punya soalan ni mostly soalan yang probability dia yang sama ada dia akan berlaku ataupun dia tak berlaku. Okay. So itu adalah probability ataupun event. So yang kedua, so yang tadilah. Kalau probability dia 0, dia adalah impossible. Kalau probability dia sama 1, dia memang akan berlaku. Confirm dia akan berlaku. A prime is complement of event A. So yang ni complementary tadi kan. So kalau kita nak cari complementary, sebenarnya kita boleh tolakkan 1 dengan probability tersebut. Macam tadi kan, kita nak cari selain daripada red. So apa yang boleh kita buat, kita tolakkanlah 1 tolakkan dengan probability of red. So dapatlah probability of bukan red. Contohnya macam probability bukan red. So kita boleh tolakkan 1 probability of red. Bukan. Not red. Okay, so yang ni sebab apa? Bila kita tambahkan semua, kita akan dapat 1. So kita boleh gunakan maklumat ni untuk kita cari complementary.
Okay, so yang tadi apa yang dimasukkan dengan 0, 0.5 dengan 1. So 0.5 ni 1/2 lah, so dia boleh berlaku sama ada dia unlikely ataupun likely sama adil. Okay, so kita buat example. So ni lebih kurang macam soalan quiz tadi lah sebenarnya. Kenapa soalan dia terus nombor 2? Okay, nombor 1 dulu. Example nombor 3, a fair die is toast, what is the probability of getting odd numbers? So die ni dadu dadu kalau dalam singular die, kalau plural baru kita panggil dice. Dia bukan mati dadu dalam bahasa Inggeris kalau dia singular kita panggil die, kalau banyak kita panggil dice. So what is the probability of getting odd number? Okay, so biasanya kita akan tulis P, so probability odd number adalah bersamaan dengan berapa. So kita ada 3 kan, so kalau kita listkan dia punya sample space 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kalau yang odd 1, 3, 5. So kita akan dapat 3/6 ataupun 1/2. Okay. Soalan nombor 2, two fair coins are tossed, find the probability of getting at least one tail. Okay, so yang ni katalah you listkan, kita dapat head, lepas tu dapat tail, ataupun kita dapat head, lepas tu dapat head, ataupun dapat tail, lepas tu dapat head, ataupun tail. So ini adalah dia punya outcomes ataupun dia punya possibility yang kita akan dapat lah bila kita baling dadu 2 kali. So dia cari probability of getting at least one tail. So maksudnya yang one tail, so maksudnya yang ada satu tail. So yang ada satu tail sini, sini, sini. So probability dia adalah at least one tail. So kita ada 3/4. Okay. Okay, next. Awang has a set of 8 card numbers, 1 to 8. The cards drawn randomly from the set of card. By using Venn diagram, find the probability the number drawn is 8 and not 8. Okay, so yang ni dia kata kamu ada 8 kad yang kita main dah kad biasa je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dia ambil satu randomly daripada kad tu by using Venn diagram, find the probability that number drawn is 8 and not 8. So kalau kita dia kena lukis Venn diagram. So kalau Venn diagram dia ada kotak ni, biasanya ada kotak. Macam ni lah, 1, 2, 3, 3. Find the probability the number drawn is 8. Betul lah. Okay, sebab yang ni kita panggil sebagai mutually exclusive lah. So maksudnya dia tak boleh, kalau kita ambil satu, dia akan dapat satu lah, dia tak boleh dapat satu ataupun 2 dan seterusnya. Dia tidak mengganggu yang lain kan. So daripada sini kita tengok kalau probability terdapatkan 8 adalah sama dengan 1/8 lah. And then probability bukan 8 ataupun kita boleh buat 8 prime ataupun not 8. So yang ni you boleh kira ataupun you tolak 1/8 pun boleh. Kalau you kira 7/8.
ataupun 1/1/8. So kita akan dapat 7/8. Okay, next. Okay, yang ni there are 12 bulbs in a box. 3 of which are defective. 1 bulb are selected randomly from the box and replaced. Okay, soalan ni selalu keluar. Di mana dia ada satu box. Okay, dalam tu ada box lah. Dalam tu ada 12. Ada 12 box. Daripada 12 tu 3 defektif. Defektif ni maksudnya rosak lah. Okay, lepas tu dia kata satu bulb akan dipilih daripada box and replace. So apa maksud replace? Replace ni maksudnya bila kita ambil, kan bila kita ambil satu, dia akan masuk balik dalam kotak tu. Okay, sebab ada kes di mana kita ambil lampu tu ataupun barang dalam kotak, kita tak masukkan balik. So yang tu kita panggil sebagai without replacement. Tapi yang ni dia kata replace. So dia akan replace lah. So apa yang, kenapa di effect kita punya probability. So kita tengok dia suruh lukis draw tree diagram. So tree diagram ni macam mana? Tree diagram ni adalah contohnya macam kita akan ada 2, 1, 2. Okay, yang pertama ni adalah bulb yang elok ataupun yang rosak lah. Nak tulis apa? Defective. D prime. Okay, so D ni adalah bulb which defective. So apa probability untuk kita dapatkan D adalah 3/12. And then D prime adalah selain daripada 3. So 12 tolak 3, 9 9, 10, 11, 9 per. Okay. So tree diagram ni adalah apabila you tambahkan, contohnya you tambahkan dia punya tree ni ataupun kita panggil sebagai branch ni, you akan dapat 1. Okay, kalau you tambah 3 tambah dengan 9/12 ni, you akan dapat 1. Okay, so ini adalah tree diagram. Kata dia ambil 2. Okay. Lepas tu dia akan ambil, lepas tu dia replace. So maksudnya kali kedua you akan dapat ataupun bulb yang elok. So untuk dapatkan bulb yang defektif ni, sebab dia masukkan balik, so tak kisahlah dia ambil yang mana pun, dia punya probability masih lagi 3/12 dan sini akan jadi 9/12. So yang ni akan jadi 3/12 dan ni akan jadi 9/12. So kalau dia kata without replacement, kamu punya probability ni akan berubah, dia akan jadi sikit. Contohnya dia akan jadi 2/11. Okay. Tapi kalau nak lukis diagram, inilah cara dia macam mana kita nak lukis tree diagram. Dia akan ulang balik benda yang sama. Okay, hence find the probability if both bulb are defective. So maksudnya dua-dua adalah D. So kalau kita tengok daripada sini, kita dapat D, D prime, D prime, D prime, D prime. So D ni adalah yang defektif. So kalau dua-dua defektif, kita akan ambil yang ini. So dia punya probability adalah kita darabkan ataupun D dalam persamaan dengan 3/12 darabkan dengan 3/12. Iaitu sama dengan 9/144. So lebih kurang 0.0625.
Okay, and then yang ni at least one bulb defective. So at least one bulb defective. So maksudnya satu je yang D. So kita ada yang ini. Yang ini dan yang ini. Okay, sama ada you nak tambahkan tiga-tiga ni ataupun you boleh buat satu at least one D adalah bersamaan dengan satu tolak PDD. Kita akan dapat satu PDD, kita dah kira dah, satu tolak 0.0625. Saya akan dapat lebih kurang 0.9375. And then last sekali adalah both bulb are good. So maksudnya dua-dua bagus. So dua-dua bagus adalah D prime. Okay, so probability of D prime adalah bersamaan dengan, you darab je 9/12 darabkan dengan 9/12. Okay, 81 bahagi dengan 44. So dapatlah 0.562. Okay, so itu sahajalah untuk hari ini. Next kita akan sambung lagi untuk chapter 5. Thank you very much.